Dan selepas ini kita akan saksikan bingkisan mengenai sejarah Hawana. Tarikh 29 Mei telah diwartakan sebagai Hari Wartawan Nasional Hawana. Tarikh bersejarah itu dipilih sempena penerbitan edisi pertama Akhbar Utusan Melayu pada 29 Mei 1939. Dalam dunia tanpa sempadan, peranan media selaku jambatan diplomasi perlu diiktiraf kerana ia membenarkan negara-negara berkongsi kisah, pengalaman dan perspektif mereka dengan seluruh dunia. Hari Wartawan Nasional Hawana diadakan sebagai satu bentuk pengiktirafan dan penghargaan tertinggi kepada pengamal media di Malaysia. Sambutan Hawana julung-julung kalinya diadakan pada 11 April 2018 di Pusat Pameran dan Konvensyen Matret Kuala Lumpur bertemakan Membela Bangsa, Membina Negara yang berjaya menghimpunkan 1,000 pengamal media dari seluruh tanah air. Sambutan Hawana bagi edisi berikutnya bermula tahun 2019 hingga 2021 terpaksa dibatalkan ekoran pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Hawana kembali disambut pada tahun 2022 selepas negara melepasi era COVID-19 dengan tema Suara Jelata, Aspirasi Negara. Bagi edisi Hawana 2023, ianya diadakan di Negeri Perak Darul Rizwan dengan tema Media Bebas Tunjang Demokrasi. Hawana merupakan acara tahunan yang dipertanggungjawab ke atas bernama selaku agensi pelaksana tetap sambutan Hari Wartawan Nasional. Bagi edisi keempat penganjuran Hawana, ianya akan bermula 25 hingga 27 Mei di Kuching, Sarawak. Dijangka acara tahunan ini bakal mengumpulkan lebih 1,000 pengamal media, wakil-wakil Persatuan Wartawan Tempatan selain wakil media dari negara anggota ASEAN. Hawana 2024 dengan tema Etika Teras Kewartawanan Mapan menjadi platform penting buat pengamal media profesional dan pakar industri bertukar-tukar idea serta menjalinkan hubungan strategik. Antara pengisian sempena sambutan Hawana 2024 ialah persidangan Hawana di mana semua pengamal media berkumpul dan membincangkan isu semasa yang dihadapi industri selain pameran yang mengisahkan perjalanan, pengalaman dan pengorbanan pengamal media terdahulu yang signifikan kepada kemerdekaan dan pembentukan Malaysia.